Okey, Assalamualaikum. Lecture hari ini kita akan sambung tajuk yang kelima. Okey, dalam tajuk 5 ni kita akan discuss tentang beberapa UML model ni. So ada 5 model yang kita akan tengok tentang ni. Okey, pertama use case, activity, class diagram, sequence diagram dan state modeling. Okay. So by the end of this chapters, supposedly kamu dah ada idea apa uh, apa itu UML model, okay? Dalam kita nak bangunkan satu web application dan kamu boleh differentiate penggunaan use case, activity, class, sequence dan state modeling. Okay? So apa itu UML? UML adalah satu standard yang international, okay? Dan standard dalam UML ni kita guna standard notation, graphic notation, so that bila kita hands over pada developer, di mana-mana tempat pun developer tu yang faham tentang UML model ni, dia akan boleh transform kepada development. Kenapa kita guna UML? Sebab bila kita ada satu model yang standard, kita boleh faham behavior of our system yang kita nak develop. Okay? And UML ni pun bila kita dah ada satu apa ni, graphical view. Okay? So if anything we want to enhance ataupun ada error, kita boleh tengok balik kita punya model and kita boleh betulkan balik. Okay? To present the proposed design. So bila ada graphic view, kita boleh communicate dengan stakeholders betul tak apa yang kita faham. Okay? Dalam masa yang sama, bila kita buat model ni, kita boleh nampak requirement of our application tadi. Okay? And kita also boleh implementkan based daripada model yang kita dah propose ataupun dah design tadi. Okay? Okay. Ada beberapa jenis UML model, tapi untuk lecture kita akan cover use case, sequence, class diagram, activity diagram dengan state modeling. Okay. Okay, first kita tengok kepada use case diagram. Okay. Use case diagram ni adalah satu model yang mana kita melihat kepada case bagi sistem kita. Okay. Bila kita nak lihat case, kita akan describe bagaimana sistem itu operate lah from the view of the user. So dalam use case ni kita akan identify user. Okay? Dan bila kita modelkan menggunakan use case, we are telling a story sebenarnya. How the system works from the view of identified user. Okay? Antara terms yang kita guna dalam use case model ni, use case diagram ni, kamu kena identify actor. So siapa itu actor? Actor ni tak semestinya person . Actor can become a system. Actor can become an organization. Okay? And you also have to identify a scenario. Apa itu scenario? Scenario adalah sequence of action. Apa tu? Perbuatan. Apa yang kita boleh buat? Interact antara actor yang kita dah identify tadi. Okay? Dan yang paling penting kita ada use case. Okay, dan kita ada actor, kita ada scenario
kita ada use case. Use case tu keseluruhannya lah. A collection of related success and failure scenarios describing an actor using the system. So overall diagram yang kita dah lukis tu itu kita panggil use case. Okay. So dalam model ni kita akan labelkan kita punya action tadi ni ataupun kita punya scenario tadi ni, okay, dalam bentuk oval. Okay. So dan kita labelkan dalam verb noun phrase. Okay. Kalau kamu tengok make tu adalah kita punya perbuatan verb. Make apa? Appointment. Appointment tu adalah kita punya noun. So itu cara kita labelkan kita punya scenario kita tadi ataupun use case kita tadi. Okay. So untuk kita representkan communication, kita akan buat relationship case dengan melukis garisan. Okay. So garisan dalam use case ni ada beberapa jenis. Okay. Sama ada kita ada satu garisan ataupun kita ada garisan dan kita ada arrow. Okay. Seterusnya dalam use case juga ada rectangle. Rectangle ni adalah boundary. So boundary ni menunjukkan sistem yang kita nak develop atau propose tadi. Okay. Ini contoh use case diagram which is kita ada kat sini. Okay. Kita ada actor. Okay, kalau kamu tengok ini berbentuk actor ni adalah bukan sistem lah sebab tadi kalau kamu tengok definition actor ni can become a person, can become another system, can become an organisation. Okay. Dalam contoh kita ni actor kita adalah person lah. Okay. So rectangle yang kita draw dekat sini menunjukkan adalah boundary of kita punya sistem. Kita nak buat appointment system. Dan kita punya use case kita ada beberapa. Daripada make appointment, produce is a verb, produce apa? Schedule, dan juga record availability. So ini adalah appointment system untuk hospital atau klinik. Okay. Kalau kamu tengok star kat sini menunjukkan many to many lah. Banyak ramai pengurusan boleh produce banyak schedule. Okay. Okay. Other types of relations dalam use case ni kita boleh tengok generalization, include dan extend. Okay. So apa itu generalization? Generalize ni bila kita ada inheritance, kita ada kita ada lain use case. Kita keluarkan use case yang another one. Okay. So kalau kamu tengok kat sini, contoh kat sini, okay, kita bagi contoh kat sini students. Students kita ada dia punya ini kita generalizekan students. Tapi students ni dia ada apa? Dia ada student full time dan dia ada student part time. So kita cuma generalizekan dia sebagai student saja. Itu adalah konsep generalization. Okay. Seterusnya kita ada include relationship. Okay. Include relationship ni dia representkan function kepada satu use case kepada another use case. Dia tidak boleh kita tak boleh draw include line daripada actor kepada use case. Dia hanya antara use case dengan use case. Okay. Dan kita letakkan atas arrow. Okay. Untuk include kita guna arrow head line. Kalau relationship tadi ni kalau kamu tengok dia buat satu line saja.
Dia buat satu line ni saja, tak ada arrow dekat sini. Okay. Tapi bila kita nak buat include, kita kena ada arrowhead line. Okay. So, kita dekat sini contoh include dekat sini. Dia ada, kita ada satu use case which is kita ada payment. Okay. Payment ni kita nak keluarkan satu lagi inheritance use case, kita panggil process payment. Okay. Kalau kamu tengok dia punya definition include ni, dia represent inclusion of the functionality. Maksudnya satu use case tu dia ada function, another function. Okay. Use case apa? Use case payment, dia ada inclusive use case which is kita panggil process payment. Masih lagi payment juga. Okay. So untuk payment ni dia ada process of payment tadi. So kita buat satu dash line, okay, dan kita buat arrowhead dekat sini. Kita kena tuliskan di atas arrowhead tu perkataan include tadi. Okay. So include relationships factor use case into additional one. So kita include ni kita boleh relationkan dia dengan satu use case kepada additional use case. Okay. Contoh yang dia beri kat sini, kita ada make appointment. Make appointment ni satu use case. Request medication pun satu use case. Tapi untuk dua-dua use case ni, dia ada subtask dia yang kita panggil check patient record. Untuk dia buat appointment, dia kena check dulu patient record untuk kedua-dua ni. So kita boleh buat satu line, dash line, dan kita letakkan perkataan include. Okay. So untuk dua-dua ni kita cuma tarikkan satu line. Okay. Okay. Tadi include. Sekarang kita ada extend relationship. Okay. So kalau extend represent extension daripada satu use case kepada optional functionality. So kalau include tadi ni, okay, daripada function kepada satu use case. Okay. Ini sebaliknya lah. Okay. Dan kita draw arrow. Okay. Kita draw arrowhead dan kita tuliskan perkataan extend dekat atas arrowhead tu. Okay. So, extend relationship indicates satu use case that with a variation of another. Okay. So, selalunya kita guna ni bila kita nak extendkan daripada satu use case. Okay. Contoh dekat sini. Okay. Kalau include tadi ni, okay, untuk kita bagi contoh include dulu ya. Untuk include, okay, untuk kita record availability bagi doktor tadi ni, okay, kita kena includekan dia punya schedule tadi ni. Okay. Kalau extend, kita ada satu use case. Nama use case, scenario use case kita make all patient appointment. Kita nak buat patient appointment. Tapi untuk kita buat all patient appointment ni, dia kena arrangekan dulu payment. Dia ada tak yang tertunggak? Kalau ada tertunggak, dia tak boleh buat appointment tadi. Okay. So kalau yang include tadi ni, okay, daripada satu use case, kita boleh kita boleh includekan kepada satu
another use case. Okay. Tapi untuk extend kita untuk buat use case ni kita perlu buat yang ini dulu. Okay. Baru kita boleh buat appointment tadi. Itu adalah extend relationship. Okay. Okay. So sekarang kita tengok bagaimana proses kita nak menulis proses untuk kita melukis satu-satu use case model. Okay. Yang pertama, kita kena identify actor. So dalam kita nak identify actor ni, kamu dah buat interview sebelum ni dengan owner homestay. So masa dalam interview session tu kamu mungkin dapat idea apa aktor yang yang owner tu dah explain pada kamu. Okay? Contoh dekat sini kita nak buat virtual mall. Okay? So dekat virtual mall ni connect dengan buyers dan juga merchants. Okay? So kalau kamu tengok dekat sini dia punya potential actor walaupun dekat sini dia tak tulis dia tak ada mention customer, tapi bila kita kata mall kita identifykan dia sebagai customer. Okay? Buyer tu customer lah. Affiliate, okay, affiliate ni satu organisation yang kita boleh bagikan untuk berjual-jual menjual barangan dekat virtual mall tadi ni. Dan satu lagi actor kita untuk payment. So kita ambil kredit company lah. Okay. Okay. So kita dah identify actor kita. And then kita nak identify kita punya use case kita. So use case kita tadi ni kalau kamu ingat mesti ada verb nouns punya statement. Okay. So antara features yang kita boleh include dalam virtual mall kita, contohnya list item. Kan affiliate tadi ni boleh listkan item dia. Browse item customer, purchase item customer. Okay. So ini antara use case yang boleh kita propose dalam kita nak draw kita model kita tadi. Okay. Okay. So dalam kita nak identify use case ni kita mesti memahami kita punya senario bagi case study kita tadi. Okay. So dalam kita nak faham ni kita kena provide a short description. Okay. Lepas tu kita kena ada noun and verb. Okay. And then kita kena pasti scope of kita punya senario kita tadi ni. Okay. Okay. Ini contoh yang kita dapat bila kita memahami kita punya senario kita. Ini adalah use case kita lah. Browse inventory, purchase an item, offer item. Ini kita dah filter dah. Kita dah faham, understand kita punya virtual mall system tadi. Okay, so actor kita ada 3 customer, affiliate dan juga credit company. Okay. Okay, lepas kita dah identify kita punya use case, the next step kita kena rankingkan kita punya use case ni supaya yang paling high level kita letakkan dia di atas. Prioritizekan yang mana yang patut kita buat dulu. Okay, so that bila kita nak develop nanti ni kita memudahkan developer untuk kita designkan kita punya sistem. Okay. Seterusnya kita nak elaborate use case kita. Ini adalah kamu punya assignment 4. Saya baru manage, saya baru assignkan assignment 4 yang
yang minggu lepas punya kan, kamu kena elaboratekan kamu punya use case kamu. Okay, bila kamu nak buat penerangan use case kamu, okay, kamu buat dalam bentuk paper macam gini lah. So kamu ada use case title, okay, ini kamu punya ni lah, kamu punya use case lah, purchase an item. Tadi kan kita ada ni, purchase item tadi ni. So ada berapa banyak use case yang kamu dah keluarkan untuk kamu punya projek homestay tu, okay, kamu kena elaboratekan dalam table ni. Okay. Okay. So an actor, kamu kena identify siapa actor yang akan menggunakan use case. And then baru kamu describe kan apa yang akan berlaku dalam use case. Ini details explanation daripada use case yang kita dah identify tadi. Okay. Okay, seterusnya barulah kita boleh create a structured use case model. Barulah kita nak tadi baru kita draft saja kan. Ini kita baru draft saja. Sekarang bila kita dah buat elaboration of kita punya use case, barulah kita dapat a structured use case model kita. Okay. Dalam a structured model ni mungkin kita akan consider untuk guna extends, includes, ataupun kita nak ada generalization relationship. Okay. Untuk contoh yang sama tadi ni, kalau kamu tengok dia dah ada generalization dekat sini. Kan? Dekat sini untuk verify credit ni sebenarnya dia punya child dia mungkin kena become affiliate. Dan juga dia mesti purchase item barulah dia boleh verify credit tadi. Okay. Ini antara perkara yang kita boleh tambah baik daripada draft use case kita ni supaya kita dapat satu structured use case model. Okay. Okay. Dah habis model yang pertama, use case. Next, kita nak tengok kepada activity diagram. Okay. Untuk activity diagram, kita akan melihat kepada activities, states dan juga transition. Cakap transition tu dia punya flow lah. Kalau tadi dekat use case dia ada relationship, satu line kan. Okay. Untuk activity ni dia seakan-akan kamu punya flow diagram. Kalau kamu nak buat satu sistem kan, kamu pun ada pernah dengar tentang flow diagram. So activity diagram ni dalam UML dia panggil activity diagram. Okay, dia punya notation pun slightly different lah daripada flow diagram. Okay, so dia create a workflow. Okay. Okay. So dia punya dia punya lukisan, dia simbol-simbol dia ada activity, dia ada flow. Okay. So flow ni ada dua, satu control flow, satu object flow. Okay. Dan dia ada nodes. Nodes ni kita kalau nak mula kita punya activity workflow kita start dengan node macam gini. Tapi kalau untuk final node kita kena buat macam ada hole, macam lubang kat sini. Okey. Dan kita ada object node. Kita tengok contoh macam mana penggunaan dia. Ni kita pun ada dia punya decision node. Kalau kita guna flow diagram pun ada juga kan diamond ni, bentuk diamond. Okay. Tapi dalam activity diagram dia straightforward. Dia tak ada kalau flow diagram dia ada kalau yes dia pergi mana, kalau no pergi mana kan. Tapi activity tak perlu tulis yes atau no. Okay.
Dan dia juga ada merge node. Merge node dia pun dia notifykan dalam bentuk diamond. Okay. Dia ada fork node, join node dan swimlet. Kita tengok macam mana penggunaan apa ni lukisan ni tadi. Okay. Okey. Kalau kamu tengok, bila kita nak mulakan satu workflow, kita mulakan dengan notes macam ni. Dan kita akhirkan dengan final note macam ni. Okay. Dan bila kita nak kita punya aktiviti dalam bentuk macam mana dia bukan rectangle dia mesti ada curve sikit lah. Okay. So ini adalah kita punya work kita. Fill order, send invoice. Okay. So bila kita ada decision, kita buat diamond dekat sini. Okay. So kalau kamu tengok ada bar dekat sini, dia ada dua jenis. Satu, kalau ada satu arrow daripada atas, ini kita panggil fork node. Fork node ni kita nak splitkan kepada parallel, daripada satu kepada beberapa. Kalau join node, daripada banyak kepada satu saja, itu adalah join node. Ya. So dalam kes kita ni, kalau kamu tengok, daripada 2 kepada 1. So ini kita panggil join node lah. Okay. So ini pun okay, swimlet. Tadi dia beritahu definition swimlet ni kita dalam bentuk rectangle kan. So apa guna swimlet ni? Swimlet ni adalah satu group activities yang kita nak tunjukkan bagi same actor. Okay. Okay, kalau kamu tengok contoh dekat sini, actor dekat sini kita ada salesperson, kita ada consultant, kita ada technician. Okay. Untuk salesperson ni, ini apa yang salesperson boleh buat? So kita buat dalam bentuk rectangle. Okay. Ini consultant buat. Okay. So itu adalah kita panggil swimlet. Okay. Okay. Itu adalah model yang kedua, active diagram. Okay. Okay. So model yang ketiga, kita ada class diagram. Okay. So class diagram ni adalah satu model yang melihat kepada vocabulary yang kita nak guna vocabulary yang kita nak guna dalam kita developkan sistem kita. Okay. So kalau kamu tengok class diagram ni, dia lebih straightforward dalam bentuk rectangle. Rectangle ni dia dividekan kepada 3 bahagian. Pertama kita panggil class name. Okay, yang kedua attributes yang kita akan keluarkan daripada class name kita. Dan yang ketiga operation yang kita akan buat daripada kelas yang kita dah keluarkan tadi. Ini lebih kepada codes lah yang kamu nak guna bila kamu buat coding nanti ni. Okay. So contoh dekat sini dia bagi video rental system. Dalam video rental system ni dia ada dua kelas, satu customer, satu video. Okay. Dalam customer ni macam kamu buat apa macam kamu buat codes, okay, ataupun kamu buat database, ada dia punya table name dan dia ada attributes dia kan. So macam ni jugalah. Ini ada dia punya class name dan ini adalah attributes yang kamu akan keluarkan untuk kelas customer tadi ni. Okay. Authenticate customer ni adalah method yang kamu akan guna dalam coding kamu. Okay. So ini adalah nama function ataupun nama function yang kamu keluarkan untuk kelas customer tadi ni. Okay. So antara kelas customer dan juga video, dia ada relationship dia. Okay. So kita buatkan satu line dan ada arrow head. Okay. So
konsep ni sama je. One to many ni maksudnya satu customer dia boleh sewa banyak banyak video. Okey. Okey, itu adalah model yang ketiga. Model yang keempat kita ada sequence diagram. Okay. Sequence diagram ni dia melihat kepada flow of the message, event dan juga action antara objek tadi. Okay. So kalau basically macam inilah dia punya diagram dia. Okay, so kita tengok. Ini contoh kita punya sequence diagram kita. Okay, kalau kita ada tadi kita kata ada objek kan. So objek kita ada student, kita ada seminar dan kita ada course. Okay. So apa lagi dia kata? Flow. Flow ni yang bergerak ni lah. So event. Event ni yang ini. Enroll student. Get seminar. Itu adalah event yang kita identify daripada sistem. Okay. Kita tengok apa dia punya notation dia. Okay. Notation dalam sequence diagram ni, okay, dia ada objek. Ni objek. Tadi kita kata student ni objek kan. Okay. And then dia ada apa lagi? Dia ada lifeline. Ni lifeline ni. Line ni. So dalam kita punya diagram tadi ni, ni line yang sini ni kita panggil lifeline dia. Untuk objek student ni, ini dia punya lifeline ni. Dia akan boleh panjang lagi. Based kepada apa event yang dia boleh buat lah. Okay. And then dia ada apa lagi kat sini? Entity. Dia ada entity. Okay. Dalam kes kita ni, apa entity kita? Entity kita yang ni lah. Student. Untuk student, entity. Okay. Okay. Dia ada juga boundary. Okay. So boundary ni nak menunjukkan antara satu objek dengan satu objek yang lain lah. Okay. Dia ada juga activation bar dekat sini. Okay, ni activation bar. Okay. So activation bar ni kita placekan antara lifeline. Ni katalah kita ada student dan kita ada seminar tadi ni kan. Antara lifeline ni dengan lifeline ni kita boleh letak activation bar tadi ni. Okay. Dalam activation bar ni kita boleh letak kita punya arrow tadi ni. So arrow ni ada beberapa ada beberapa notation. Yang pertama arrow ni kita panggil synchronized message. Okay. Synchronized message ni apa yang objek ni boleh buat dengan objek satu, boleh buat dengan objek dua tu, itu adalah synchronized message. Okay. Kita juga ada asynchronized. Kalau kamu tengok dia punya arrow dia bentuk macam gini kalau kita nak buat synchronized message. Kalau kita nak buat asynchronized message, dia punya arrow dia macam ni. Arrow head dia. Okay. So, bila masa kita nak guna asynchronized message, bila kita ada satu proses, okay, yang kita pergi kepada objek yang lain, okey. Dan kita juga ada return message. Untuk return message kalau kamu tengok dia punya line dia bentuk dash line. Okey, bentuk dash line dekat sini. Kalau return message tu maksudnya action yang kita dapat reply daripada
kita punya synchronized ataupun asynchronized message tadi. Okay. Okay. So kita tengok. Dan kita juga ada reflective message. Kalau reflective message ni antara antara kita punya, kita panggil apa ni, kita panggil apa, activation bar ni kan, kita panggil activation bar ni, antara activation bar ni dia pergi balik kepada activation bar, itu kita panggil reflective message, di mana dia akan bagi start dengan end dia pada satu lifeline yang sama. Okay, ini contoh kita punya sequence diagram, dan kita ada lagi satu, alternatives. Alternatives ni dalam bentuk rectangle macam gini. Kamu tengok ada rectangle macam gini. Okay. Dan dia letakkan perkataan alternative dekat sini. So alternative ni bila mana dalam kita punya sistem tu ada, dalam kita punya model tu ada if then else. So ada, kalau if then else ni maksudnya action tu ada, event tu ada beberapa event yang berlaku antara satu objek dengan objek yang lain. Okay. Okay, so kita dekat sini pun tengok ada beberapa lagi dalam alternative ni kita boleh tengok options, loops dan juga reference fragment. Okay, ini contoh sequence diagram. Okay, which is kalau lagi banyak lagi banyak event yang berlaku dalam customer ni, so dia kena panjangkan dia punya activation bar lah. Okay, sebab benda ni melibatkan semua, ini semua yang berlaku daripada customer nak withdraw, dia akan pergi ke objek ATM. Lepas tu daripada sini ATM akan pergi kepada teller machine bank untuk dapatkan dia punya account number. So dia punya activation bar ni pun kena panjang juga. Okay. So bila ada alternatif ni, ini kita tahu dia melibatkan beberapa event dalam tu. So if then else kan. Kalau dalam sini ATM ni dia nak tengok balance, dia akan tengok debit ni. Okay, dia akan tengok debit ni. Sebentar ya. Okay. Dalam kita punya sequence diagram ni, kita ada alternative event dekat sini . So dia buat dalam bentuk box lah. Okay. Dekat sini pun ada juga alternatif kat sini. So bila kamu ada action yang melibatkan if then else, maksudnya ada beberapa event yang mungkin berlaku, kita buat dalam bentuk alternative box. Okay, so dia bagi contoh dekat sini librarian dekat library. Kita tengok macam mana apa dia punya scenario dia. The librarian requests the system to create a new online library account. Dia nak buat librarian nak buat library account. Dan apa lagi, librarian ni objek lah kan. The librarian then select the library user account. Okay, kita tengok ada user lagi. Okay. So the librarian enters the user details. The user details are checked. Check using the user credential database. Ni pun objek lagi satu. Okay. So yang saya buat ni, yang mana saya objek kita ada librarian, ada user credential, ada library system dan juga ada email system. Ada email kena cakap tadi. Email to the user. Okay. Okay. So kalau kita tengok kat sini, kita punya objek kita librarian. Lepas tu ada library system dia. Library system dia tu yang dia nak
check, dia nak simpan dan dia nak check tadi ni kan online library account. Dia nak simpan account tadi ni. Okay. Dan dia ada credential database. Okay. Dan dia juga ada email system. So dekat sini event dia apa? Create new library account. So dia kena pergi ke library system, library management system. Select account. Kenapa tadi ada select account? Sebab select the library user account. So kat library ni mungkin ada students, ada staff kan? So dia semua melibatkan library management system. Okay? And then dia ada apa lagi? Enter user details. User details ni pun disimpan dekat library management system. Okay? Event enter user details ni dia kena tengok enter user details check using the credential databases. Bila cakap user details ni dia kena tengok database pula. So dia identify satu lagi objek nama dia user database. Okay. Okay. So dekat user database ni dekat user database ni kalau kamu tengok ni ini ada apa ni? Kita panggil apa ni? Dia pergi balik kepada ni activation bar kita activation bar kan dia punya message ni kita pergi balik kepada objek yang sama juga. Create new library user account, lepas tu dia hantar balik. Bila create dia hantar balik kepada sistem tu. So tadi kita panggil apa tu? Apa nama arrow tu? Ingat tak? Reflective message. Okay. Okay, last kali dalam kita punya model kita ada state modeling. Okay. Okay, untuk state modeling ni dia tengok kepada sequence of operations. Okay. Dan dia respond kepada external stimuli. Okay. Dan state diagram ni melihat kepada events and state. Okay. Okay, so kalau kamu tengok kat sini, state diagram ni kalau kamu tengok dia punya notation dia start, okay, dan juga end, okay. Lepas tu dalam box ni dia adalah kita punya sebab dia tengok kepada event dan juga state, okay. Ni kita punya event lah. Event kita create, shipping, delivered, close, itu kita punya event kita. Kita punya state kita request shipment, itu kita punya state kita. Oh sorry, saya terbalik ke? State kita dalam ni, state dalam ni saya terbalik. Okay. Ini adalah state. Saya terbalik Ini adalah event. Saya terbalik. Sorry. Okay. So ini kita panggil state diagram. Okay. So itu saja untuk lecture 5